Okey, saya Rudi Norman, founder GTB. Seperti yang kita dapat lihat, the only motor pertama saya selepas saya beralih arah daripada modifikasi kereta ke modifikasi motor. So seperti yang kita dapat lihat dekat belakang ni ialah model Yamaha YZR 150. Kalau dekat Indonesia dia panggil MX King, dekat Thailand Exciter, tapi dekat Malaysia panggil Y15. Saya beli motor ni pada tahun 2016. Alasan saya nak pakai motor ni pada masa itu keuangan agak tak stabil dan anak pun dah start nak pergi ke sekolah. So alasan saya beli motor nak hantar anak pergi sekolah. Tapi lain pula jadinya. Itu yang jadi macam ni pula dah. So nak hantar anak pun dah susah sikit. Tapi tak apa, sebab minat kita buat juga. Actually sebelum kita pilih motor mana yang sesuai kita nak pakai tu, kita dah Google lah, Google. Nampak dekat internet ada di Thailand dia orang buat konsep macam ni, tapi kita tak tahu nama dia apa. So kita pun Google lah, Google. Akhirnya kita came out dengan nama Custom Tayar Besar. Lepas tu kita buat grup tu, nama dia Geng Tayar Besar tu. Alhamdulillah lepas 2 tahun dekat Malaysia rasanya dah ada 100 biji dan ramai pun yang dah pandai untuk custom sendiri setup tayar besar ni. Lepas tu bila kita dah setup tayar besar ni, ramai yang bertanya, kalau buat tayar besar tu tak berat ke bang? Motor jadi slow ke? Lepas tu kita carilah cara macam mana nak counter balik. Tipulah kalau saya cakap masuk barang superbike ni, motor tu laju. Dia ada efek dia sikit lah sebab weight kan. So kita pun pergi cari kedai, tanya orang macam mana nak upgrade enjin semua. Kita pun berjumpa lah dengan kedai Titi Jaya kat Shin 7 ni. Dia orang consult kita. Selepas jumpa dia orang, kita jumpa lagi orang ramai ada daripada Thailand. Sebab dia orang pun modified yang macam ni kan macam beza sikit daripada Y15 yang biasa orang modify. So diorang pun bagi feedback, bagi kita technical advice macam mana nak buat dia counter balik berat tu. So seperti yang kita dapat tengok, ni ialah latest version 2019. Saya buat replika Valentino Rossi, kepala V2, dan juga actually barang-barang ni bukannya kita terus buat terus siap. Dia mengambil masa 2 tahun untuk setup complete macam ni. Maknanya daripada looks, setup suspension, setup engine, brake, feel, kedudukan motor, semua tu dia mengambil masa sebab dia bukan plug and play kan, dia custom kan. So bila kita custom ni, custom, pasang, test, feedback, kita repair balik. Dia konsep dia macam tu. Lepas tu kita pula buat motor bukan untuk masuk competition auto show. Kalau motor auto show senang, kita buat, kita parking, kita lap, kita pergi auto show, kita ride juga. So far paling jauh kita dah sampai Yala, kita dah sampai Penang, Johor, Greek, dengan setup yang macam ni. Untuk enjin, actually setup saya bukan heavy setup pasal kita nak on the road motor ni. Kita nak berjalan, kita tak nak ada isu enjin panas,
enjin bermasalah. So paling sesuai diorang advise saya ialah 65 jet 4 superhead. So kita pun buat setup yang macam tu untuk kegunaan harian lah. Tapi saya upgrade sikit dengan sistem bahan api dia. Sebelum ni bila kita upgrade, kita ada masalah RPM tinggi, dia akan jadi panas dan minyak tak cukup. So bila kita minta advice daripada King Drive Thailand, diorang suggest masuk twin injector. Maknanya kita run sekarang 2 injector lah untuk RPM bawah, normal injector yang di dalam, tapi bila high RPM akan support dengan satu lagi shot lah, injector kedua. Jadi enjin pun sejuk lah, minyak banyak kan. Ditune juga oleh tuner daripada Thailand, Mr. X daripada King Drive. Numbers yang kita dapat tak tinggi, tapi cukup untuk bawa 36 horsepower, 27 torque. So 27 torque tu agak tinggi untuk motor macam gini. Macam mana kita boleh dapat torque tinggi? Mungkin daripada sprocket Sportbike, kita pakai sprocket 41. Biasa motor sprocket 30 lebih kan, 36, 37, tapi kita pakai 41 untuk tampung berat lah, tampung berat. Dari sudut rim pula, kita pakai rim alloy. Depan saya buat setup berbeza daripada motor yang kita biasa tengok. Saya rasa tak banyak orang yang pakai rim 16 kat depan. Sebab bila pakai rim 16, susahnya nak cari tayar lah. So saya pakai rim CBR 16, belakang saya pakai rim Aprilia 250. Tayar belakang saya pakai 200 Super Corsa, depan saya pakai Diablo Rosso. So itu untuk tayar dan rims. Untuk suspension dan mono pula, saya sebenarnya ni bila kita cerita dari sudut keuangan pula lah, kita belum mampu lagi untuk pakai all-in original. So kita hanya pakai barang-barang aftermarket, USD fork, Cozy, dan mono all-in pun all-in Siam. Tapi kita cubalah selarikan setup tu untuk sesuai kita bawa. So far mungkin next upgrade lah, kita tukar kepada original produk kan. Dari brake pun sama. Saya pakai brake daripada aftermarket je, tapi kita set up lah dengan pump brake Brembo, brake Brembo. Belakang pakai Nissin dan juga pump belakang Brembo. Semua pun bukan original, mesti kopi AAA. Yang beza satu lagi motor saya dengan motor yang lain, setup exhaust. Saya pakai Sakura daripada Indonesia. Kita order daripada Indonesia, lepas tu kita buat pipe U-turn. Reason kita buat pipe U-turn sebab exhaust ni pendek. Bila kita straight je dia terlampau pendek. So kita punya backfire tak ada dan dia pendek. So dia tak ada long. So bila kita buat pusing, dia ada simpan sikit dan dia panjang lah. Long dia untuk top tu ada lah sikit. Tadi fork saya dah cerita, saya pakai fork USD, tapi dia punya T-fork kita custom daripada model R25. Batang T masih Y15. T-clamp kita kahwinkan, T-clamp R25, T-fork R15. Untuk swing arm pun masih mengekalkan yang swing arm saya beli pada hari pertama saya convert, ZX6 punya swing arm daripada Kawasaki. Sebab dia terbalik, swing arm dia terbalik, nampak efek dia macam belakang tu tinggi lah. Mungkin next saya akan beralih kepada arm R1M ke, sebab okay, the problem bila kita main tiang besar ni, kita yang founder, kita yang kenalkan setup. So setiap bulan akan ada newcomers yang upgrade setup diorang lebih tinggi. So bila ada yang lebih tinggi,
kita pun kena catch up lah. Kalau tidak kita akan ketinggalan sebab kita yang promokan culture tayar besar kat Malaysia ni kan. So itulah cabaran saya. Every day kita kena fikir apa benda baru yang kita nak buat, benda baru yang kita nak buat. Okey, untuk hala tuju geng tayar besar, sebelum ni saya dengan Ahmad Shah, kita banyak custom di rumah. Ramai yang bertanya kedai dekat mana, bila nak buka kedai. So sebelum ni kita agak ragu-ragu untuk buka kedai untuk set up tayar besar ni sebab komuniti dia tak ramai. Tapi Alhamdulillah sekarang pun dah ramai orang yang main tayar besar. Kita pun dah ada confidence sikit. Kita pun dah sebenarnya kedai ni kita tengah renovate lagi dan kita akan buka mungkin sebulan 2 lagi untuk bukan saja set up, tapi kita ada mesin dyno, kita ada engine room dan kita juga akan bawa masuk parts lah, parts SBK macam swing arm, fork, caliper untuk mudah orang cari. Sebab problem dia orang nak main set up tayar besar ni ialah kat mana nak cari barang. So kita ada member di Singapura, member di US untuk deliver barang tu. So kita pun dah ada kedai lah. Kedai kita di section 7 Jalan Plumbum. Kita belum tentu lagi waktu buka dia. Mungkin open untuk appointment ke. Sebab rasanya pertama lah kedai yang buat custom tayar besar sahaja. Kita tak buat servicing, kita tak buat tukar tayar, kita tak buat jual aksesori, tapi kita buat untuk custom tayar besar. So doakanlah kedai ini berjaya. Nanti kita jumpa di event yang akan datang, tegur-tegur. Dan jangan lupa visit channel kita pula, YouTube Geng Tayar Besar. Dekat situ kita ada update pasal kita punya progress. Yang terakhir, pada member lama, Aulia, Yos, galeri kereta, tunggu aku akan main kereta balik. Okay.